Coba lagi. Hai, assalamualaikum. Selamat datang ke YouTube channel Syak BJ. Hari ni kita nak pergi kita main mancing. Dah. Ni hang kata. Ni anak nak kanku. Ni seorang lagi di sana. Kita tengok siapa kumpul. Are jangan lo kacanya are. Apa dia kayu? Tu. Kau ada yang ni jadi view dah. Dia jadi view ni, dia tarik tu. Dia pakai mesin atas. Bisi. Oh, abad. Ini duduk tak diam. Jaga tak pergi jatuh ha? Dah lah upang tipu batu. Kata lah upang tipu batu. Dapat kan? Ni anak makan aku. Dia buat apa? Mengeh kedok ni. Buat ni. Kita tok. Kita tok. Mat. Oh, dia buka dah ni, buka je ni. Ha. Baik. Rakan pak cik tu. Rakan elok ah. Cik ngah. Kak yang mak. Nampak ni. Nampak. Kakak sini juga. Kakak sini, Mak. Bengi. Kita sudah makan, okay? Cerak lagi. Rekan lepas tu.
Tim tu. Ini kau dah si, ah bising bising. Ada. Bising. Lain, mana ada? Dah mula. Ni dah mula. Kamera tu tengok elok. Pipi kat mesin ni. Tengok ada pakai mesin bang. Tunjuk. Ha, tunjuk. BC guys. Ha, tunjuk muka sikit. Tunjuk muka. Tiga ada batang. Habis. Ini masih pakai elok lah. Kita pakai spinning je. Tapi kan. Dekat tu. Chamberin. Chamberin. Tengok mesin mengah dah. Weh, tengok mesin mengah. Macam mana? Black bull. Elok sikit. Ibu. Tengok muka dah. Weh. Okay, tengok merah. Pakcik dengar macam mana? Hai guys, kita duduk pengai. Tengok mesin ha. Tengok mesin. Tak rasa ambil kedai ni. Tengok mesin. Tuh. Adik tepi dek. Bengai, tapi. Tuh, 2, 3, 4, 5. Layar tepi. Kepala elok kan, Haris. Aku yang buat. Tadi punya ke ni. Macam ni, gua ni nak menggal meh. Sabarlah kau nak menggal ni, menggal dulu. Kalau lah pak cik ada bunga. Sabar. Guys, sungai ni semua pun. Oh apa? Aduh. Siapa lain? Lain. Tepi. Kita dah. Kita dah. Kita tadi bungai. Itu best sangat. Aku perlu dah. Saya perlu dah. Balik kat tepi ya. Balik ke tepi ya. Air surut. Kan orang. Macam tepi. Kita dah lapar dah. Oh kita. Dah lapar. Padau. Dah kita dapat ikan. Tipu batu tu. Memang mantap. Oh memang teh. Memang mantap. Tengah tuan kita tu. Takkan tu. Takkan elok eh. Tak nak masuk YouTube eh. Nak masuk YouTube. Tapi tak boleh nak beli tu. Okay guys, kita dah mila. Kita nak malam tau, nak malam. Elok ni nak turun pun, pakcik kepek. Kita kat gamak. Kita ayat surut, dia pergi kanan. Kalau elok lah. Pakcik, dia pergi. Lagi kita boleh ke dedak? Pakcik, lagi kita boleh dedak. Dedak. Guys, kita beli dedak. Budak rumi. Rumi air. Rekam sana. Ha? Rekam sana? Oh, air tu memang derah lagi. Tu ada ikan. Kecil-kecil. Tuan. Wah, dia. Kita dah mula hari dah. Kita nak balik dah. Tengok je pakcik. Muka sebelah kau. Tengok je pakcik. Bunga aku ni. Tengok je pakcik. Bunga aku tu. Guys, kita dah nak pengai. Kita nak balik. Jom. Bihun. Kita ada bihun. Kita. Jom ikan. Lampau ni. Tadi ikan sambat ni. Lampau. Woi. Tak ni aku mendak ni. Woi, tengok ah tepi. Ikan liloi. Ikan kete bai loi roman. Tak bijak ni.
Jangan muka dia, muka pakcik dah pun. Tak pergi mesti mami call. Lah aku berbual 6.30. Tak pergi mami call. 6.50 ikan ada ni. Umpan tipu ni tak boleh pakai. Tu buat tu. Rekat kampung tu. Tu. Oi, bihun dah. Tengok dah tu. Rasa dia bihun guys. Tengok mata ni, tengok dia. Ha, ada. Jadi guys. Murakan ke mana tu? Ha, ada. Ha, tengok sini. Ha, jom. Mati kaki dia nak patah. Mati kaki dia nak patah. Dua orang dah kumpul dah ni. Banyak ikan tarik tapi tak dapat. Ho. Bihun. Boleh jadi guys. Banyak kali dah bihun. Dia tak boleh nak ngasuh sangat. Masih itik. Pakcik cepat lah. Balik ngaji petang tadi. Pakcik ada lapak dah. Aduh. Tak, kita pergi depan ni mengai tu. Jaga lagi jatuh ni. Dah lah kumpau. Tapi sebelah. Tak boleh tengok kumpau dia buk. Mesin. Tahu. Jok batang ke? Mana? Jok batang ke? Haa, mereka ni yang tunjuk ni lah. Cepat. Ayo. Oh, tali terbelit. Jatuh tak pergi. Oi. Baik tu tak boleh baling tu. Siap. Kumpau. Kumpau baling. Kumpau. Cepat, Yen. Tengok sambil buat apa? Aku tak kena. Ha? Tu. Oh, gelap. Kalau tidak, tak boleh baling tu, ha? Pentahang pani, hai karima song dai ba song pe sai ro. Iho iya. Bila nak dapat ikan? Bila nak dapat ikan? Bihun, cakap bihun. Dah, bihun. Bihun. Jadi bihun. Bihun goreng ah. Bihun. Jadi, dapat ikan. Dapat ikan. Sokan sini. Pakcik pegang ke tak? Pegang. Kali tak larat, dah pegang. Pakcik. Cakap nak balik lah. Nak balik lah. Okey, sampai situ saja konten kita hari ini.
Jangan lupa like, share, komen dan subscribe. Bye-bye. Assalamualaikum. Bye-bye. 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 Tadi depa dapat ikan eh? Hari. Ha? Doa. Hey, hey, silap kai eh. Dia dah nak ambil amisin. Ni pula silap kai eh. Aku kasih balas. Okey, dah jom balik.